Okay, boleh nampak tak apa saya tunjuk dekat skrin saya? Boleh Miss. Okay, so cuba jawab soalan tu. Kita dah belajar circle kan? So apa yang awak dah belajar yang awak rasa dia senang ataupun susah? Tengah-tengah Miss. Tengah-tengah. Okay, so cuba awak pergi dekat yang Mentimeter tu, www.menti.com. Lepas tu cuba masukkan kod ini. Ni faham ke? Saya nak tengok awak punya line okay ke tak? So far still okay, Miss. Okay, lagi orang lain? Awak berjaya masuk tak dekat dalam dia punya website tu? Menti.com tu. Dia seorang je respon. Yes, Miss. Halo, okay Miss. Apa yang halo? Halo tu senang ke susah? Tengah-tengah Miss sedang proses formula pasal ada part yang complicated juga. Boleh lah. Boleh lah Miss. Haha, so far so good Miss. Sawadika Miss, boleh lah. Kadang-kadang senang, kadang-kadang susah. Begitulah hidup. Kadang-kadang kita ke atas, kadang-kadang kita kat bawah. Boleh lah. Boleh lah. Kenapa semua boleh lah, boleh lah. Okay lah juga Miss. Okay Miss, but still need a lot of practices to master the concept. Okay Miss, so-so lah Miss. Dia punya so-so tapi ada nangis. Macam mana tu? Risau saya. Worry ni, worry. Saya mencuba 50-50. I learn circle. Awak belajar bulat. I go Miss. Lom try to tell me Miss. Boleh lah Miss. Boleh lah Miss. Sometimes pening juga. Sedang-sedang Miss. So-so lah Miss. Senang tapi susah juga. 50-50. Boleh lah juga. Hai. Okay. So berdasarkan respons-respon dekat sini, saya rasa kebanyakan macam masih cuba untuk memahami lagi kan apa yang kita belajar dalam circle. Okay, so ada yang cakap 50-50, ada yang cakap soalan tu kadang-kadang senang, kadang-kadang susah. So sometimes pening-pening juga soalan tu, kadang-kadang dia senang, alright? So kiranya normal je lah benda tu sebab kita baru belajar kan circle tu, okay? So bila benda yang kita baru belajar, normal untuk kita rasa benda tu new for us, and then normal untuk juga untuk kita rasa tak tahu, ada benda yang kita still perlu perbaiki lagi, okay? So kita kena buat tutorial lah, alright? So ada susah ada senang, sedang mencuba. Miss tapi kadang-kadang keliru sebab step example step dia lain-lain sampai 5 equations. Susah tapi senang juga tapi susah. Oh, okay. Saya confused. Okay, so tak apa. Jom kita tengok dulu soalan-soalan tutorial dalam chapter 4.1 ini macam mana ni. Okay, so dia memang circle ni, bukan circle saja, maksudnya conics. Generally chapter 4, conics. So awak akan belajar circle, you are going to learn about ellipses, and then lastly kita belajar pasal parabola. Okay, so ketiga-tiga subtopik dalam conics ni, awak memang kena tahu dia punya formula, and then awak kena tahu apa yang penting di dalam setiap bentuk tu. So contohnya macam kalau circle, it's important for you to know about the radius, about the center, the equation, standard, and also general, okay? And then same goes with other shape, which is ellipse and also parabolas, okay? So benda-benda yang details tu memang kita akan kena tahu, okay? So cara untuk solve dia tu is awak mesti bayangkan juga soalan tu macam mana dia punya conics tu, the shape berada di atas graf. Okay, so contoh bila soalan bagi awak satu statement. Okay, so you need to imagine where the shape, let's say where the circle will be in our graph, in our x and also y axis. Okay, so daripada situ barulah kita akan nampak sebenarnya apa yang kita kena buat, apa yang kita nak cari. Okay, so bila awak dah nampak apa yang awak nak cari, simultaneous equation, walaupun dia ada 5 equation, benda tu tak jadi masalah untuk awak because you see the flow already. Okay, so tinggal nak cari nilai yang kita tak tahu je. Okay, so tak apa. Normal je. Alright, so jom tengok.
Alright, so jom. Okay, so basically, saya bagi awak instruction untuk tengok video circle. So there are 8 videos altogether and then awak akan belajar 5 part. Okay, so saya share kat sini kejap. Okay, so this is circle. Okay, so untuk hari ini kita cuma akan discuss yang ini. So find equation. Okay, so dia ada general and also standard. And then B, kita akan tengok macam mana kita nak cari center and also radius of a circle. Okay, so part C and also D sampai E. So ada 3 lagi part. C, D and also E kat bawah. Okay, so kita akan discuss soalan-soalan yang berkaitan esok lah. Okay, so kelas ganti kita esok petang. Alright, so A and B sahaja dulu. Kita fokus hari ini. Okay, so jom. Okay, so dalam part A, equation, apa yang awak dah belajar? Sekejap now, dia ada error. Oopsie. Sorry guys. Okay, so dalam part A, kita belajar pasal equation of circle. So part A, equation of circle. Okay, so ada berapa equation of circle yang kita belajar? Siapa-siapa yang jawab? Ada berapa equation? Hello everyone, boleh dengar tak suara saya? 2, yes, betul. 2, okay. So ada 2 equation dalam circle yang kita belajar. So what are the equation? Cuba sebut, nak bagi lebih ingat cuba sebut. So the first one is standard. Okay, so saya sebut standard dulu. Saya nak kungai boleh tak? LZ Gyron Ennis. Sebutkan formula untuk standard. Wahai kungai. Ada tak dalam nama dia ada? Guys, cuba respon. Next week kita dah nak kena face to face. Saya nak dengar suara semua orang. Saya lah Miss. Cepat. Dalam so kurungan X, Alright. X tolak H square Okay. tambah dalam kurungan Y tolak K square equal to R square. Okay, thank you Azrina. Okay, Miss. Okay, so ini adalah formula untuk standard equation. Okay, so daripada formula of standard equation, kita boleh keluarkan dia punya circle. Bukan circle, center dia. Okay, so kalau center dia, kita akan terus ambil je dekat sini, H and also K. So we have the center as in H, K. Macam tu. Okay, and then radius dia yang ni je lah kat belakang ni. So dapat radius juga. Okay, so kalau formula untuk general equation, so biasa saya tulis. So formula dia adalah x square plus y square plus 2gx plus 2fy plus c is equal to 0. Okay, so ini adalah formula general. So beza antara standard and also general is just cara awak untuk tulis dia, cara penulisan dia and also center dia. Okay, so center dia bukan HK dah. Center dia sekarang adalah negative G, negative F. Okay, so center dia adalah negative G. Oops.
It's negative G, negative F. Okay, kat situ. And then awak ada C. Okay, so daripada nilai C yang awak ada ni, sebenarnya awak boleh dapat dia punya radius. And daripada radius pun sebenarnya awak boleh dapat nilai C dia. Okay, so kita akan guna satu formula. So formula tu adalah R is equal to G square plus F square minus C. Okay, so this is the formula yang berkaitan antara nilai X and also Y of your center and then nilai C awak. So that kita boleh cari radius. Okay, so saya ada soalan. Boleh tak kalau dekat sini saya gantikan dia as H square plus K square? So kiranya dia jadi R is equal to H square plus K square minus C. Boleh tak? Can I do that or can I not do that? Cannot? Tak Why? boleh. Kenapa tak boleh? Sebab itu bukan general. Sebab itu bukan? Boleh kot. Ha, boleh ke? Okay, cuba angkat tangan. Siapa yang cakap tak boleh? Can I see hands? Okay, ada. Beberapa orang cakap tak boleh. Oh, okay, ramai. Alamak, risau. Okay, so jawapan dia boleh. Kenapa dia boleh? Okay, so dia macam ni. Alright, so kita tahu center, kalau daripada standard, this is center kita. Kalau daripada general, this is our center. So dia actually adalah benda yang sama. Okay, so maksud benda yang sama is, so this one dengan this one are the same thing. Okay, so saya ada let's say, contohlah center saya sekarang, H. Okay kan? So dia mesti sama dengan negative G, negative F. Okay, so saya bagi contoh. So H saya sekarang let's say 3, K saya 2. Okay, and then saya punya negative G, dia akan jadi benda yang sama juga sebenarnya. Okay, sorry. 2, okay. So maksudnya daripada sini, kejap saya rasa tersesat tak saya buat. So daripada sini, my H is 3, my K is 2. And then my G will be negative 3, my F will be negative 2. Okay, so kalau saya inputkan nilai ini ke dalam ini dengan nilai ini ke dalam ini, saya akan dapat jawapan yang sama tak? Sama. Sama. Kenapa sama? Sama. Why is it the same? Dia akan jadi positif juga kan. Yes, betul. Sebab dia square kat sini. Okay, so dekat sini dia adalah square. So that's why dia tak kisah pun kalau awak letak G ataupun H. Okay, asalkan yang betul lah kiranya G dengan F, H dengan K. Okay. Tapi okay je, biasanya dia memang kita akan faham je lah sebab benda tu positif. So bila kita square, benda tu akan jadi positif. So kalau student letak nilai G ataupun F, okay je. Nak letak nilai HK pun boleh, tak ada masalah. Okay, kalau nak letak satu-satu pun okay je, maksudnya tertukar. Awak letak H and then awak letak F pun boleh juga. Okay je, sebab kita memang faham je lah sebab benda tu bila square dia akan jadi positif. Okay, tapi kalau boleh stick yang ni je lah. Saya risau pula. Okay, nak guna G dengan F, guna dua-dua. Kalau nak guna H dengan K, guna dua-dua. Okay, boleh faham tak? Boleh, Miss. Boleh. Okay, good. Alright, Boleh. so okay, good. Alright, so itu adalah basically pasal circle lah. So dia ada standard equation and also general equation. Okay, so kalau daripada standard, sebenarnya kita boleh dapat juga general equation dengan cara expand. Okay, so awak expand this one, awak expand this one, and then you bring everything to the left hand side, you will get general equation. Okay, itu sahaja beza dia. Alright. Okay, I think that's all for circle kot. Okay, itu sahaja. Ada apa-apa soalan tak? Before kita discuss tutorial. Tak ada. Okay, saya anggap tak ada Alright, so jom kita tengok tutorial question. Okay, so soalan yang melibatkan part A adalah soalan nombor 1. Soalan yang melibatkan equation of circle is question number 1.
And then this one bukan. Number 5. Number 9. 10. 14. And also, tu je. 14. Okay. That's all untuk part A. Okay. So ada tak mana-mana part, mana-mana soalan yang dalam part A ni, equation of circle, yang awak rasa susah, mencabar nak saya explain kat sini? Tidak juga. Saya rasa macam ada someone cakap C tapi tak dengar. Tak ada juga. Wafa okey? Ada. Cuba kuat Okey. sikit suara, tak dengar. 1C. 1C. Okay. Siapa tu Hamidah? 1C is this one. Okay. So, jom kita tengok macam mana kita nak buat soalan ni. Okay, so 1C. Alright, so kita baca dulu soalan. Okay, so soalan cakap dia minta kita write the general equation. So kalau general equation maksudnya kita akan gunakan yang ni lah. Okay, yang expanded punya. Bukan yang dalam factor punya. Okay, so soalan cakap dekat sini, tangent to the x-axis. Okay, so circle tu dia ada tangent dekat x-axis. Okay, and then radius dia adalah 4 and the x coordinate of center is -3. Okay, so kalau kita baca sekali lalu macam tu, it's a bit confusing. Okay, so there are total of 3 information that is given by the question. Okay, so dia bagi tahu awak dia tangent to x-axis, and then ada lagi satu information, radius dia adalah 4, lastly x coordinate adalah -3. Okay, so jom kita try lukis macam mana bentuk circle ni dekat x and also y axis. So saya lukis macam ni. This is x axis and this is y axis. Okay, so kalau kita baca soalan dekat situ dia cakap yang first kali saya highlight warna kuning tu, dia kata dia adalah tangent to the x axis. So this is your x axis. Ini adalah x axis awak. Okay, and then awak punya circle, dia punya tangent tu adalah x axis tu sendiri. So maksudnya circle awak dia macam ni. Dekat sini. Okay, so inilah maksudnya tangent. So ini dia sentuh pada satu titik saja dekat sini. X axis. Okay, so settle yang warna kuning. And then dia bagi tahu dekat situ, it's radius is 4. Okay, so maksudnya radius dia ke tengah adalah 4. So sini radius is equal to 4. Okay, settle. And then dia bagi kita x coordinate of center is -3. Okay, so x coordinate of center is -3. -3 maksudnya dia dekat belah sini. Sekejap saya panjangkan dia ke sana. Ke sana sikit. Sini ke sini. Oh, yang gunakan ke sini. Okay, so -3 is somewhere over here. Okay, and then dia cakap x coordinate dia adalah -3. So, awak kena pindahkan circle awak ke sana. -3. Okay, so daripada sini sebenarnya awak boleh teka dia punya center. Apa center dia? -3, 4. Yes, exactly. Betul? Okay, so dia punya center sebenarnya adalah -3, 4. So kita dah dapat terus kita punya center. Center is -3, 4. Okay, and then radius pun dah bagi. So radius awak adalah 4. Okay, so sebenarnya awak dah boleh terus cari awak punya general equation. Okay, so kalau saya lebih suka gunakan standard equation. So I will plug in the value of H and also K and also R in my standard equation, and then I will expand it to get the general equation. Okay, so using standard equation. Okay, so saya dapat x tolak juga ditambah 3 square and then plus with y minus 4 square equal to
4 square. Okay, so saya akan expandkan everything. So saya dapat x square plus 6x plus 9 plus y square minus 8y plus 16 equal to 16. Okay, so sekarang untuk general equation, everything needs to be on the left hand side. On your right hand side is equal to 0. So kita akan susun x square dulu and then y square. Lepas tu ambil balik yang ada x and then yang ada y. Okay, so constant kita settlekan semua. So awak dapat 9. So this is your answer. Okay, boleh faham tak? Okay, so ini Boleh. kalau Boleh. good. Okay, so this is if you use standard equation. Kalau awak nak guna general equation, so dalam general equation mesti ada nilai G and also F and also C. Okay, so tengok dalam general. Okay, so general awak mesti ada nilai G, awak mesti ada nilai F. Dua-dua ni dah ada, tapi awak tak ada C. Okay, so untuk cari C ni awak mesti guna this formula. Okay, so that's why saya lebih suka guna standard formula, standard equation, sebab saya tak perlu nak cari nilai C dah. So I just expand saja. Tapi tak ada masalah kalau awak lebih suka guna general equation terus. Okay, so you need to find C first lah before awak boleh masukkan, dalam yang ni. Yeah. That's all for question number 1C. Okay, so ada tak lagi soalan lain? D is dadu. Okay. So 1D tambah 1. Okay, so 1D saya kira yang last lah untuk nombor 1 Lepas tu kita pergi yang complicated sikit. Okay, sekejap. Saya copy. Paste dekat sini. Okay, so jom kita tengok 1D. Okay, so kita baca dulu soalan macam biasa. Alright, so soalan cakap x-intercept of 6. Okay, so kita tahu x-intercept dia adalah 6. And then y-intercept of -4. Okay, so y equal to -4 kat situ when x is equal to 0. And then passes through the origin. So bila passes through, maksudnya dia melepasi. Dia bukan just touch, dia melepasi. Okay, so beza antara touch dengan pass through. So saya bagi contoh kat sini. So itu origin. Okay, so ni circle kita. Okay, so saya tanya awak. Kalau this one, is this passing through or is this just touching? Touching. Yes. Okay, so kalau touching dia sentuh je, dia macam cuit sikit je. Okay, so dia tak lalu sampai dalam, dia tak masuk ke dalam hati. So dia sentuh je, macam tu lah. Okay, so kalau yang ini, what about this one? So this one, dia pass through lah, okay. So dia lalu dekat kosong and then dia keluar balik. Okay, so dia bukan sekadar sentuh dekat hujung. So satu je, tak. Okay, so dia lalu, so pass through lah. Itulah beza dia. Okay, so dalam soalan ni dia cakap dia passes through. So maksudnya awak punya circle tu nanti dia akan jadi macam ni lah. Sama ada macam ni, ataupun macam ni, ataupun boleh juga macam ni, last sekali boleh juga macam ni. Okay, so dia asalkan dia pass through origin, dia not touch. Okay, so saya padam balik. Alright, so jom kita try lukis. Macam mana bentuk kita punya graph ni. Passes through the origin. Okay, so let's draw x and also y axis first. X-axis, y-axis. Okay, so x-intercept of 6. X-intercept of 6. Saya buat bulatan dulu bagi nampak terus. Oh, lembut. Tak ada juga. Okay. So dia kata x-intercept dia 6. Maksudnya 6 dekat sini. 6 dekat kawasan yang positif. And then y-intercept dia adalah -4. So y-intercept -4 maksudnya dia pergi ke bawah sikit. Macam ni. Okay, so ni adalah graf awak. Dan dia mesti langgar origin. Okay, nampak ke? Alright, so daripada sini maksudnya
this is your x-intercept with 0.60. Okay, and then y-intercept is this one with -4. Sorry, not -4. It's 0, -4. Okay, and then dekat sini kita tahulah ni adalah origin which is 0, 0. Okay, so you have 3 point. Okay, kita ada 3 point and kita nak 3 variable yang kita tak tahu. 3 unknown yang kita tak tahu. Okay, so saya akan gunakan formula of general equation. Yeah, let's use general equation. Okay, so general equation, saya salin balik. So general equation, formula dia x square plus y square plus 2gx plus 2fy plus c equal to 0. Okay, so saya akan ambil titik yang paling senang. The easiest point that we have is the origin itself. So 0, 0. So at 0, 0. Okay, so kita masukkan yang ini kosong. This one 0, this one 0, this one 0. Apa yang awak akan dapat? What value do you get? Apa yang tinggal? Semua ni dah mati. So ni kosong, ni kosong, ni kosong. Exactly. Okay. So maksudnya awak akan dapat nilai C which is equal to 0. So your C is equal to 0. Settle. Okay. So saya padam balik ni. Okay, so now kita akan masukkan nilai point yang kedua. So saya nak gunakan point x coordinate. So at 6, 0. Okay, so kita gantikan yang ini jadi 6, this one jadi 0. This one jadi 6, this one jadi 0. This one is 0 as well. Okay, so daripada sini kita akan dapat 6 square. Okay, so ini dah cancel. And then awak ada plus 2g times 6. Okay, and then this one dah tak ada juga sebab dah kosong. And this one pun memang kosong. So awak akan dapat dekat sini equal to 0. Okay, so you get 36 plus 12g is equal to 0. So 12g is equal to negative 36. G is equal to negative 3. Settle. Okay, awak dapat G equal to negative 3. And then lastly, you have another point that haven't been used. So at point 0, negative 4. Okay, so kita akan gantikan pula dalam general equation kita. Padam. Oh, tak boleh padam kot. Kita buat kosong. Padam kot. Sekejap guys. Okay, so kita ganti pula dalam general equation kita. So sekarang yang ini kosong. This one is negative 4. This one is 0. This one is negative 4. This one is 0. Okay, so sekarang awak tinggal negative 4 square. And then plus with 2f times negative 4 is equal to 0. Okay, so you get 16 minus 8f is equal to 0. So 8f is equal to 16. F is equal to 2. Okay, so awak dah dapat dah ketiga-tiga nilai. So C sama dengan 0, G sama dengan negatif 3, F sama dengan 2. So just substitute in your general equation. Okay, so yang ni awak sambung sendiri. Okay, boleh faham? Boleh, okay. So soalan nombor 1 ni dia sebenarnya simple lagi. Dia masih boleh kita cakap mudah. Okay, so soalan nombor 1 bagi saya dia senang. Okay, so try fahamkan balik. Kalau awak rasa complicated, cuba tengok balik example ni. Cuba fahamkan balik. Kalau rasa tak faham juga, tanya saya. Okay, I think that's all for number 1. Okay. Fatin cakap, thank you. Okay, no problem. Alright, so jom tengok soalan seterusnya. Nombor 3. Okay, so number 5, number 9, 10 and also 14. Okay, so saya rasa nombor 5 dia macam mudah sebab awak hanya perlu cari nilai yang kita tak tahu, which is the G, F and also C, okay, by using simultaneous equation. So I just skip that one. Okay, this one number 9, number 10 pun senang.
Okay, so number 9 and also number 14, I think it's a bit complicated. So antara dua tu, yang mana satu awak nak saya bincang dekat sini? 9 or 14? Kedua-dua awak rasa okey saja? Betul. 14? Ada tak siapa-siapa yang dah berjaya buat soalan nombor 14? Cuba angkat tangan. Oh, masa dapat. Lagi. Masa seorang je. Okay, so dua-dua. Okay, so saya rasa tak sempat nak buat dua-dua. Okay, so saya buat satu je dulu. Kita tengok yang, kejap eh. So number 14, dia tak panjang sangat sebenarnya dalam kerja dia. 14 and also 9. Wait a minute. Saya bagi awak nombor 14 lah. Nombor 9 tu nanti kita tengok kemudian. Okay, so jom tengok nombor 14 dulu. So, baca dulu soalan. So, dia cakap dekat sini, 2 circles of radius 5 units. Oh, kejap. Tadi masa cakap dia boleh buat nombor 14 kan? Okay, tak apa. Saya nak Marcel share jawapan dia nanti dalam kelas kita yang seterusnya, esok. Okay, so saya discuss nombor 9. Okay, so jom kita tengok nombor 9. Alright, so number 9, the question stated that a circle passes through the points A equal to A negative 2, 4, B 7, 7. Okay, so saya buat dulu dia punya circle. So say that this one B, sebab dia dekat atas. 7, 7. Okay, and then another one dekat bawah kiri sikit. So this is negative 2, 4. Okay, and then dia cakap center lies on the y equal to x plus 1. Okay, so line ini kita boleh rearrange making it y as the subject. So you get x plus 1 dekat sini. Betul ke? Okay, so x plus 1. So maksudnya dia adalah positif dekat atas. Okay, lebih kurang. Okay, so saya rasa itu je yang perlu tahu. Okay, and then soalan minta kita find the radius and standard equation of the circle. Okay, dia nak minta kita cari radius and also standard equation. Okay, so maksudnya awak kena ada 3 benda yang awak tak tahu. Okay, so bila kita ada 3 benda yang kita tak tahu, mesti ada 3 equation yang kita ada untuk solvekan dia. Okay, so soalan minta kita cari. You need to find a radius. You need to find the standard equation. So dalam standard equation dia mesti ada H and also K. Ataupun awak mesti tahu nilai G and also nilai F. Okay, so 3 benda ni mesti awak cari. Okay, so jom kita tengok apa information yang kita boleh guna. Okay, so we know that dekat sini, dekat line hijau ni, somewhere in the middle here is your center. Okay, so center kita let dia, let's say as negative G, negative F. Okay, so ini adalah center saya. Saya let dia dalam bentuk G and also F. Okay, so dia mesti ada negative G, negative F. So that is our center. Okay, so kita tahu center kita, center that we have right now lies on the line y equal to x plus 1. Okay, so I'm gonna plug in this center into this one. Okay, so saya nak cari satu equation yang melibatkan F and also G. Okay, so saya guna warna merah. So at point negative G, negative F, I will get negative F is equal to negative G plus 1. Okay, so yang ini nilai Y, this one adalah nilai X. So saya masuk dalam ni. Okay, and then I rearrange. So saya jadikan F is equal to G minus 1. Okay, this is my first equation. Okay, settle. Alright, and then kita ada 2 point yang kita tahu. Okay, so I'm gonna use this point and masukkan ke dalam kita punya general equation. Okay,
point negative 2, 4. Okay, so saya akan dapat, sekejap kita copy dulu. Mana tadi? This one. Let me copy this one. General equation kita. So senang saya nak refer. Padam dulu. Okay. So this one ke atas. Guna color lain. Biru. Alright. Okay. So daripada sini, saya masukkan nilai X and also Y saya ke dalam general equation. So I will have negative 2 square plus 4 square plus 2G times X. X is negative 2. And then plus 2F, Y is 4 plus C. C kita tak tahu. Is equal to 0. Okay, so let's expand this one. So you get 4 plus 16 minus 4G plus 8F plus C is equal to 0. So saya combinekan constant yang dekat depan tu. So 4 tambah 16 adalah 20. Okay, this is my second equation. Okay, so last one, kita substitute satu lagi point yang kita tahu. So we have at 7. Okay, so I will have 7 square plus 7 square plus 2G times 7 plus 2F times 7 plus C is equal to 0. Okay, so this one is 49 plus 49. You get 98. This is 98 and then you have 14G plus 14F plus C is equal to 0. Okay, so sekarang awak dah ada 3 equation. Okay, so bila kita ada 3 equation, barulah kita boleh cari 3 unknown yang kita tak tahu. Okay, so kalau awak ada 2 unknown yang awak tak tahu, let's say X, Y. So mesti ada 2 equation. Okay, and so on. So bila ada 2 unknown tak tahu, mesti ada 2 equation. Kalau ada 3 unknown yang awak tak tahu, mesti ada 3 equation. Kalau ada 4, dia ada 4 equation lah. And so on sampai banyak-banyak. Okay, so daripada sini awak dah ada 3 equation. Okay, and saya nak minta awak settlekan sendirilah. Okay, boleh tak? Okay, so daripada sini sebenarnya awak dah boleh try dah buat sendiri. Cari sendiri apa nilai G, F and also C dia. Okay, and then masukkan dalam formula of standard equation. Okay, but don't forget, this is value of G and also F. For standard equation, you must use H and also K. So you just need to negative the value. I think that's all. Okay, and also R lah. R yang ini, soalan minta kita cari R. Tapi kat sini kita akan jumpa C. So guna formula yang ada R, G and also F. Okay, ada tak apa-apa soalan lagi? Okay, nanti Fatin settlekan sendiri soalan ni, boleh ke? Boleh. Okay, clear tak? This example number 9. Clear, Miss. Yeah, okay, good. Okay, so itu adalah nombor sebenarnya. Okay, so number 14. Number 14. Kita ada lagi 13 minit. Marcel, do you mind sharing your answer with the rest of your friend? Awak share dengan saya, nanti saya share dengan kawan-kawan awak. Marcel dalam ni ke? Masih dalam? Ada. Yes, Miss. Apa, Okay. Miss? PM saya jawapan awak untuk soalan ni, nombor 14. This one. Screenshot your answer and give it to me. Not screenshot, just take a picture of your answer. Buku saya di atas, Miss. Saya Awak? bukan di bilik. Kenapa awak bukan di bilik?
Saya ada bilik bacaan. Bila bacaan. Okay, tak apa. Alright, Ken, Hannah. Okay, so jom. Saya teruslah. Saya explain kat sini. Macam mana kita nak buat. Okay, so soalan ni markah dia ada 6. Okay, so maksudnya jalan kerja dia tak adalah panjang sangat sepatutnya. Tapi dia panjang sikit lah, sikit. Okay, so jom kita tengok. So, two circles of radius 5 units. Okay, so we know that we have two circles and both circles have a radius of 5 unit. Okay, so maksudnya saya lukis satu circle. Sekejap, saya lukis dia besar sikit. Bagi nampak. Circle. Okay, so this is my circle. Copy, paste. Okay, kenapa saya paste? Sebab dia adalah circle yang sama size. Sebab dia ada radius 5. Okay, and then dia kata dua-dua circle ni dia pass through the origin with their centers lie on the line x plus y equal to 1. Okay, so rearrange first this line that you have. So it's y equal to negative x plus 1. Okay, so kalau negative x plus 1 maksudnya gradient awak dia menurun ke bawah. Okay, so dia terbalik. Saya turunkan ini ke bawah dulu. Okay, saya akan lukis dia punya. Like this. Muat ke tu? Macam tak muat je. Dia besar sikit. This is x axis. This is your y axis. Okay, so kita punya line y equal to negative x plus 1 dia jadi macam ni. So di atas sikit kat situ. Lebih kurang lah. Okay, and then dia kata two circle with their center lies on the line. Okay, so circle saya ni center dia duduk dekat sini. Lebih kurang. Okay, and then yang ini pun sama juga duduk dekat sini. Okay, so circle ni dia mesti center dia ni dia mesti duduk kat atas ni and then dia mesti pass through the origin. So saya akan bawa saya punya ni pergi somewhere here. Okay, settle. Okay, so kalau awak tengok dekat sini we have our center lies on the line yang warna hijau tu and then dia mesti pass through the origin. So this is pass through. Okay, so settle satu graph kita, satu circle and then another circle. So dia mesti duduk center tu dekat yang warna hijau and then dia mesti pass through the origin. So this is my second circle. Okay, so macam ni lah rupa circle awak tu dalam Cartesian plate, dalam graph. Okay, settle. Alright, so show that the equations of the circles are x square plus y square plus 6x bla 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 bla. Okay, so maksudnya dekat sini soalan minta kita tunjukkan equation yang ada dekat sini is this circle punya. Okay, tak kisahlah yang ini boleh jadi yang ini pun boleh jadi kesana punya. Okay, so asalkan kita dapat show circle ni punya equation is this one. Okay, so macam mana kita nak showkan dia? So mesti akan ada 3 unknown yang kita tak tahu. Okay, so we need to find that unknown. Okay, so you want to find H, K and also R. Okay, so first thing first, saya akan tulis dulu kejap. So we have y equal to negative x plus 1. Macam tu. Okay, and then center dia, saya akan guna center as HK. HK, ini pun HK. Di nilai yang berbeza tapi saya tulis HK je sebab nak mudah. Okay, so awak boleh je nak tulis H1, K1, H2, K2. No problem. Okay, tapi saya nak tulis HK sahaja. Alright, so daripada sini, saya tahu point ini dia duduk dekat atas yang ini. So, I'm going to plug in the point, the center point that I have into the straight line punya equation. So, at H, K, okay, I will have K equal to negative H plus 1. Okay, so this is my first equation. First equation, settle. Okay, and then kita tahu lagi satu point, another point that we have. Apa point yang kita tahu dalam ni?
Is there any other point that we know in this circle? Nampak tak? Mana-mana point yang kita tahu? Cuba tengok kat sini. Point on circle. Kosong-kosong. Okay, yes, exactly. Betul? Kosong-kosong, which is the origin. Okay, so we know that our origin 0, 0 will be on the circle. Okay, so circle kita touch that point. Dia pass through to get exact. Okay, so at point 0, 0. Okay, so saya akan gunakan standard equation punya formula. So standard equation, formula dia saya tulis dulu so that we can refer. So standard equation is x minus h square plus y minus k square equal to r square. Okay, so dekat point 0, 0, kita akan dapat x square plus, sorry, bukan x square, it's h square. Okay, so h square plus k square equal to r square. So r kita dah tahu, which is 5. So gantikan kat dalam ni, kita ada 5. Okay, so dia sama dengan h square plus k square equal to 25. Okay, so this is my second equation. Settle. Okay, so daripada sini sebenarnya awak tak perlu nak cari equation yang ketiga sebab we just want to find k and also h. And this one kita ada k, sorry, this one we have h, this one we have k. Okay, so we are just going to substitute this into this one. Okay, so substitute 1 into 2, you are going to get h square plus k square. So your k is negative h plus 1 square equal to 25. Okay, so let's expand this one. You get h square plus h square minus 2h plus 1 equal to 25. Alright, and then kita simplifikan everything, put everything on the left hand side. So you get 2h square minus 2h minus 24 equal to 0. Okay, so kita simplifikan dulu. Kenapa kita kena simplify? Sebab this one dia ada factor of 2. This one got factor of 2. This one ada factor of 2 as well. So we are going to divide everything with 2. So you get h square minus h minus 12 equal to 0. Okay, so kalau kita tekan calculator, we are going to get h minus 4, h plus 3 equal to 0, meaning that your h is 4 and also negative 3. Settle. Okay, so daripada sini boleh terus cari nilai k. So substitutekan sahaja h ke dalam ini. Okay, so saya ada soalan before kita sambung. Boleh tak kalau saya tak buat step yang ni? Saya skip terus ke bawah. So ni lompat terus ke sini. So saya ada calculator, I have calculator, so I just press my calculator and then I will get this one. Can I do that? Cannot. Cannot. Why cannot, Ellie? It is not the simplest form. It Betul, can be it's not the divided simplest form. simpler. Yes, betul, exactly. Okay, so ada tak lagi sebab lain? Siapa-siapa nak cuba? Nak teka? Siapa cakap boleh? Siapa cakap tak boleh? Cuba explain kat saya kenapa. I want to know why. Okay, so kalau siapa-siapa yang cakap boleh, okay, cuba fikir balik. Alright, so try to expand this one back. Okay, so you should get exactly the same as the one previous. Okay, so kalau awak cuba expand yang ini, okay, so you expand h times h, you are going to get h square. Tapi dekat sini awak ada 2 h square. So 2 awak ni hilang. Dia tak tahu gimana. Okay, so sebenarnya dia salah lah, dia tak lengkap. It is not
perfect. Okay, so kalau awak ada satu quadratic equation yang awak boleh simplify kan, awak boleh factor out any scalar, kita boleh simplekan dia in simplest form. Okay, maksudnya ada factor yang kita boleh bahagi, then you need to do so before awak tekan awak punya calculator. Okay, sebab ada certain soalan yang akan memberi efek kalau awak tak buat benda ni. Okay, tapi untuk yang ini dia memang tak ada masalah pun sebenarnya, okey je, tapi dia kurang lengkap dan boleh juga hilang satu markah saya rasa. Okay, sebab dia tak tepat. Okay, sebab kalau maksudnya equal, jalan kerja yang macam ni, dia akan follow je. So maksudnya yang ini kita dapat daripada atas. Okay, so yang bawah ni kita dapat daripada atas je. So dia mesti akan ada dia punya flow sendiri. Dan mesti lengkap cara penulisan tu. Okay, itu adalah pasal kuadratik lah. Okay, boleh faham ke? Siapa-siapa yang kalau dia cakap boleh tadi? Okay, Miss. Okay. Alright. So daripada sini, awak sambung sendiri. Okay, so you already found the values of H and also K. Okay, so maksudnya nilai dekat sini might be 4. This one might be -3. Okay, so you just need to find K here and also here. Okay, so cari K, find K, and then bila dah jumpa K, substitutekan into your equation. Itu saja. And then mesti dapat sama dengan yang ini. Okay, so try it on your own, siapkan sendiri. Okay, I think that's all untuk soalan nombor 14. Okay, is there any question before we finish our class today? Semua orang okay ke untuk part A? Miss, lepas dapat K tu kan kasih masuk dalam standard sama general je kah? Pilih salah satu je. Awak nak masuk dalam standard ke awak nak masuk dalam general? Okay. Okay, so kalau nak mudah awak masuk dalam standard sebab you have the value of H and also K plus radius. So awak expandkan sahaja sampai dapat general.